Polis telah menahan 30 individu terbabit kes rusuhan dalam urusan menunda kereta yang terlibat dalam kemalangan di Kampung Malaysia Tambahan Sungai Besi di Imbu Negara baru-baru ini. Ketua Polis Kuala Lumpur Dato' Alauddin Abdul Majid berkata, tangkapan baharu membabitkan 8 suspek dan beberapa lagi masih dalam buruan. Sebelum ini, pihaknya telah menahan 22 individu dengan ada antara suspek masih direman. Selasa lalu, Ketua Polis Daerah Ceras Assistant Commissioner Zam Halim Jabaluddin berkata, pihaknya menerima laporan daripada orang awam mengenai satu kes rusuhan menggunakan senjata membabitkan beberapa individu di Kampung Malaysia Tambahan Ceras. Hasil siasatan awam mendapati kejadian berpunca daripada satu kes kemalangan kereta dan pergaduhan membabitkan dua pihak untuk menunda kereta berkenaan. Kes disiasat mengikut Seksyen 148 Kanun Keseksaan.